Hai kawan-kawan, video ini saya ingin berkongsi cara-cara untuk convert atau tukar file dokumen Microsoft Word menjadi PDF. Jom kita tengok demo. Okey, mula-mula kita buka dokumen file yang kita dah selesai, dah siap. Kemudian kita klik pada file, Save As. Lepas tu kita pilih folder kita nak save. Lepas tu di sini Save As Type, kita pilih PDF. PDF, lepas tu klik Save. Dadah, dah berjaya. Selamat mencuba. Sekian sahaja perkongsian saya dalam video ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya. Jumpa lagi.